Bismillah. Boleh share dengan rakan-rakan lain semoga dapat ilmu manfaat. Kita tunggu rakan-rakan lain dulu sebelum kita boleh makan. Okay, saya rasa kita boleh start sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua warga UMS, rakan-rakan mahasiswa, hadirin dan tidak yang sudi bersama pada pagi ini. Pertama sekali saya mengucapkan mengambil peluang mengucapkan penghargaan kepada semua sukarelawan yang terlibat secara langsung tidak langsung dalam melancarkan proses kemasukan pelajar uh, satu hingga tersebut. Dan selamat datang saya ucapkan kepada semua pelajar-pelajar dalam kategori khususnya selamat memiliki dan menjalani kehidupan kampus seperti biasa. Dan saya juga ini ucapkan selamat menuju semester baru kepada semua rakan-rakan mahasiswa. Semoga segala kebaikan, kemudahan, kejayaan uh, kita pada semester ini. Tajuk speaker pada saya pada ini adalah menjadi mahasiswa merupakan tanggungjawab. Sebelum saya berada panjang mengenai tanggungjawab mahasiswa, alangkah eloknya kita memaknai dan memahami arti mahasiswa dan sejarah mahasiswa. Menurut kamus bahasa dan pustaka, mahasiswa berfungsi individu yang individu yang masuk di universiti. Tidak kira universiti luar maupun swasta, kita semua adalah mahasiswa. Dan menurut perspektif sejarah mahasiswa di Tengah Malaya, mahasiswa merupakan tuntutan masyarakat di negara bangsa pada masa lalu untuk membawa harapan kemajuan nasionalisme negara di zaman penjajah. Peristiwa kemerdekaan 1957 menjadi faktor utama bagi perkembangan sistem pendidikan di negara kita. Mahir dan sekolah mahir diperlukan untuk mentadbir negara sendiri. Dan perkara ini menyebabkan pendidikan menjadi asas untuk membentuk, melahirkan golongan intelektual, jadi pandai, untuk pendidikan, kemahiran, kepimpinan dan pengurusan untuk mentadbir diri kita sendiri. Kemuncak daripada perkembangan sistem pendidikan ini menyebabkan tertubuhnya sebuah institusi yang melahirkan golongan intelektual dan golongan pandai untuk mentadbir negara pada masa akan datang, iaitu universiti. Kita sebagai mahasiswa merupakan individu berlisan yang memainkan peran penting sama ada dalam sejarah masa lalu pada masa akan datang. Kita merupakan sejarah di mana tanpa mahasiswa hari ini tidak akan tunjuk kepimpinan atau pemimpin yang bakal mendampingi
tanpa kemungkinan sedia ada pada masa akan datang. Sebagai mahasiswa, kita memikul tanggungjawab besar dalam kehidupan kita. Banyak tanggungjawab sebagai mahasiswa, tapi yang saya ingin kupas saat ini adalah tanggungjawab secara umum sebagai seorang mahasiswa. Antara tanggungjawab seorang mahasiswa adalah sebagai mahasiswa sebagai aerosport. Apa yang dimaksud dengan aerosport itu adalah bila mana mahasiswa ini menjadi pelapis bagi generasi kepimpinan yang pada masa kini dan menggantikan kepimpinan pada masa hadapan tidak pada aspek sosial, ekonomi maupun politik. Kita adalah insan yang bertanggungjawab untuk menerajui kepimpinan negara pada masa akan datang. Oleh demikian, untuk sebelum kita terjun kepada masyarakat sampai tersebut, alangkah eloknya kita hiasi kita dengan kepribadian mulia, akhlak yang baik, ilmu pengetahuan yang membina dan memperkasakan kemahiran kita untuk kepentingan dan kemajuan masyarakat dan berbangsa pada masa akan datang. Memetik kedudukan kepada seorang harapan September 13, suatu perjuangan itu akan perjalanan yang ke depan akan mempunyai lapis baginya. Yang tidak akan terhenti kepada satu misi malah berterusan hingga ke titik di mana Allah SWT menghendakinya. Dan kira sama ada perjuangan atau kebenaran atau kebatilan. Oleh demikian, kita sebagai mahasiswa harus sedar dan peka tidak ada kemudian insan yang bakal dirajui tanpa kepimpinan negara pada masa depan. Oleh itu, kita akan bersedia daripada aspek intelektual, kemahiran dan kita agar dapat menjadi kepimpinan pada masa hadapan. Selain daripada itu, mahasiswa juga mempunyai tanggungjawab sebagai agent of change. Apa yang dimaksudkan agent of change ialah agent perubahan kepada diri sendiri, masyarakat dan negara. Apa yang mahasiswa bertanggungjawab untuk terjun kepada masyarakat kerana asal mahasiswa itu adalah tuntutan daripada masyarakat untuk memajukan masyarakat dan negara. Oleh itu, mahasiswa harus menjadi ujung tombak untuk membawa perubahan dalam masyarakat dengan membuat perubahan kepada diri sendiri dahulu, kemudian masyarakat dan sosial negara. Saya begitu kagum melihat semangat jiwa melaksanakan sesuatu ini bila mana mereka ini merupakan seorang bangsa biasa seperti kita, tapi mereka menjalankan tanggungjawab kepada masyarakat dan komuniti terpinggir dan posisi. Mereka ini terdiri pada masa biasa ada kewajipan sebagai mahasiswa dan tanggungjawab sebagai mahasiswa. Tapi mereka mengorbankan sedikit masa mereka untuk mencari komuniti, bertemu dengan komuniti terpinggir, marginal, untuk membawa perubahan daripada kepompong kegelapan kepada ilmu pengetahuan. Itu adalah sebabnya saya pandang tinggi kepada masyarakat menggunakan masa sendiri. Saya teringat salah seorang aktif dalam perjuangan memupuk masyarakat tidak sama. Dia berkata, jika kita ingin berjaya, hati sendiri sangat mudah dan semua orang boleh melakukannya. Tapi jika kita ingin berjaya, mengubah bersama bangsa itu sangat sukar dan tidak semua orang sanggup untuk melakukannya. Dan dengan pendidikan kita dapat mengubah satu bangsa, dengan pendidikan kita dapat mengubah satu manusia. Memetik kata-kata Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Oleh demikian, seiring dengan kemajuan dunia, masih ramai golongan terpinggir, golongan marginal yang jauh dari kesedaran dan kesehatan masyarakat masa kini. Golongan miskin menafikan hak mereka dan anak-anak kecil yang tidak mendapatkan hak pendidikan. Ini menyebabkan ketidakseimbangan komuniti negara kita, walaupun kita mencapai dalam status negara baru. Oleh demikian, sudah menjadi tanggung jawab kita sebagai seorang mahasiswa untuk
turun kepada komuniti, berkongsi dan dakwah kita kepada mereka untuk membangunkan mereka, memberikan uh, ilmu pengetahuan kepada mereka, pada ilmu marginal ini, agar mereka bangun ekonomi mandiri dan anak-anak itu mendapatkan ilmu pengetahuan sebagai asas kehidupan. Saya tinggi perjuangan rakan-rakan institusi dan saya harap rakan-rakan yang lain dapat mencontohi semangat juang mereka dan apakah sentiasa rapat dengan komuniti masyarakat menyumbangkan idea dan minda demi membawa perubahan untuk masyarakat di sana. Seterusnya adalah kita sebagai mahasiswa, sebagai pemimpin mahasiswa yang lainnya. Jika dilihat dari sudut perspektif kampus, saya sendiri sebagai seorang yang hidup dalam kalangan komuniti mahasiswa, sentiasa sebagai mahasiswa, saya sering mendengar keluhan uh, keluhan atau masalah daripada rakan-rakan mahasiswa kita bila mana mereka memiliki masalah daripada aspek ekonomi, sosial ataupun kesihatan mereka. Saya ambil contoh, ada rakan-rakan mahasiswa ini terdiri daripada rakan-rakan yang tidak berkemampuan, yang tidak mempunyai uang secukupnya untuk hidup di universiti. Dan mereka ini pun sempat malu dengan diri mereka untuk minta-minta. Namun apa yang saya lihat, mereka cuba untuk survive walaupun akhirnya inisiatif. Perkara itu akan menjejaskan kesihatan mereka. Dan ada masalah juga rakan-rakan mahasiswa kita yang menghadapi stres ekonomi kemurunan akibat daripada perbedaan berbagai faktor. Ada pula rakan-rakan mahasiswa kita yang mempunyai masalah dari segi pendidikan, hubungan keluargaan ataupun hubungan sosial yang rakan-rakan. Jika ditanya pada kita, apa sumbangan kita kepada rakan-rakan mahasiswa ini? Apa yang kita boleh lakukan kepada mereka atas situasi diri sendiri? Dan kita sebagai mahasiswa bertanggungjawab kerana kita hidup dalam komuniti bersama mereka. Kesatuan dan kebersamaan itu haruslah dipupuk dan di mana adalah bangsa kita dalam berjuang dan pertolongan, kita bertanggung jawab untuk membantu mereka menghulurkan bantuan untuk sekecil-kecil darah agar mereka ini mendapat sokongan dan dorongan daripada rakan-rakan yang lain. Dan pemimpin mahasiswa juga khususnya rakan-rakan ini bertanggungjawab ataupun harus berkaitan dengan apa yang berlaku dalam negara pelajar. Mencari permasalahan, mengumpul permasalahan dan mencari solusi bersama. Itu adalah satu inisiatif yang sangat indah bila mana kita bersama komuniti mahasiswa. Kita dapat mengumpul kebersamaan dan pemufakatan dan hapus individualistik dalam diri kita bila mana kita mahasiswa. Rakan-rakan mahasiswa juga masing-masing rasa bukan pemimpin bila mana mereka juga bertanggungjawab untuk membantu rakan-rakan mahasiswa yang lain dalam menghulurkan bantuan kepada mahasiswa yang membutuhkan. Jika kita mengambil sistem ini, saya yakin dia percaya segala permasalahan di kalangan mahasiswa yang khususnya perlukan solusi bersama akan dapat diselesaikan dengan segera. Dan mengutip kata-kata Syekh Islam atas, beliau mengatakan tidak guna satu masyarakat maju dan berkembang, lakinya hidup sedang dan teratur masing-masing hidup sendiri. Hiduplah bersama, cipta kesatuan, bangkit ke hadapan demi matlamat kemajuan. Seterusnya adalah tanggungjawab mahasiswa sebagai dalam bidang itu. Tidak dapat dinafikan kita sebagai mahasiswa bertanggungjawab untuk mendapatkan pengetahuan dalam kehidupan kita. Islam juga mendukung umatnya untuk mendapatkan pengetahuan. Seperti yang disebut Al-Rahman ayat 3, Allah berfirman dimaksud sesungguhnya manusia dan jin itu tidak akan dapat menguasai dunia dan sisinya kecuali dengan pengetahuan. Dan dunia telah melihatkan, sejarah telah membuktikan bahawa setiap zaman tamadun manusia itu ilmu pengetahuan memberikan pengukur untuk satu kebilangan dan kesatuan satu manusia itu.
Dan kalau kita lihat dalam era globalisasi ini juga, ilmu puasa terhadap ilmu pengetahuan seperti sains dan teknologi juga telah menyebabkan negara maju seperti Barat dan Jepun telah menjadi pelopor mencorak kehidupan baru bagi manusia pada masa kini. Oleh itu, sebagai mahasiswa, kita harus melakukan sebagai menentukan dalam semangat kita untuk menghapuskan segala sentimen negatif yang dihadapi kita sebagai contoh mahasiswa lesu, mahasiswa malas, mahasiswa membaca dengan tindakan-tindakan yang positif, proaktif, dan progresif. Dan saya yakin percaya dengan ilmu pengetahuan kita akan dapat memajukan diri kita, menyebarkan dakwah dan seterusnya membangunkan pada masa akan datang. Budaya membaca juga harus diterapkan dalam diri mahasiswa. Bila mana apa yang dikembangkan pada hari ini menurut kajian daripada Gawai Universiti Malaya Dr. Abu Hassan Ismail, beliau mendapati bahawa majoriti mahasiswa pada hari ini hanya membaca satu buku saja dalam kehidupan mereka setahun. Jadi fenomena ini menjadi satu fenomena yang menyebabkan kepada universiti, kepada kita, kerana kita sebagai mahasiswa merupakan penerajuk kepada negara masa yang datang. Sekiranya budaya ini berterusan dan tidak diselesaikan dengan segera, dia akan menjadi satu kesan yang akan memberikan kesan buruk kepada prestasi yang menyebabkan universiti pada tahap kritikal dan akhirnya negara juga akan melahirkan pemimpin-pemimpin yang tidak mempunyai kurang mempunyai asas dan pemimpin. Berikut merupakan tanggungjawab yang saya telah sampaikan pada hari ini, dan sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin tetapkan pesan kepada rekan-rekan mahasiswa ini, jaga diri, jaga kesihatan kalian, semoga segala yang dipermudahkan dan semoga kita bertanggung jawab, sedar akan tanggung kita dan kita sebagai negara bangsa yang akan datang. Sekian, billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.